Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kembali kita dekat channel YouTube Mona Lisa, dan dalam video hari ni saya akan review sebuah soundbar yang ada dekat depan saya sekarang ni, dan saya rasa ni soundbar paling panjang lah yang saya pernah terima setakat ni. And perbezaan soundbar ni dengan soundbar-soundbar lain yang saya pernah review sebelum ni is that selalunya soundbar yang saya terima ni khas kepada desktop punya use, untuk kita nak letak dekat bawah monitor, dekat meja kita main game tu kan. So dia tak besar sangat. Tapi untuk video kali ni, Sonic Gear hantar soundbar yang khas untuk entertainment punya sistem, yang kita nak letak dekat bawah TV kan, letak dekat ruang tamu, dekat atas apa orang panggil TV, bukan TV stand, alah rak TV tu lah, korang faham lah. So dia ni high fidelity punya soundbar, jadi saya pun excited lah nak kongsi soundbar ni dengan korang semua. Tapi macam biasa, mula-mula sekali jangan lupa subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Jom. Nampak macam tomboy lah pula saya pakai topi macam ni. Tapi kalau saya pakai topi ni ke depan, nanti muka saya jadi gelap, ada bayang-bayang kan. Jadi saya terpaksa pakai dia ke belakang, so korang kena abaikan dan tahan je lah sepanjang video ni. Ok, jadi Sonic Gear ada hantar sebuah soundbar yang ada dekat depan saya ni. Nama dia ialah Studio Bar 500 HD Maverick. Yes, memang nama dia panjang sikit, dan ni dia punya kotak. Bukan nama je panjang, dia punya kotak ni pun panjang juga. So packaging dia macam ni. Just untuk korang saja, nak tunjuk dekat korang semua lah. Okey, jap. Okey, tu packaging dia. Dan sebelum saya cakap pasal lebih detail lagi pasal dia punya specs, dia punya design semua, saya nak tunjuklah dulu apa yang korang akan dapat dekat dalam dia punya package ni kan, dalam dia punya kotak. Dan of course, mula-mula sekali kita akan dapat dia punya soundbar. Lepas tu kita akan dapat satu kotak plastik ataupun satu tray plastik ni yang ada benda-benda yang kecil-kecil yang kita perlukan untuk nak wall mount soundbar ni dekat dinding. Jadi dia ada bagi bracket untuk kita nak gantung dia bagi kita screw, basically semua. Okey, cukup lengkap. Tapi korang kena hati-hati sebab screw yang diorang bagi ni dengan bracket semua tu memang cukup-cukup je. Jadi kalau ada yang hilang, korang kena pandai-pandai lah cari dekat kedai hardware ke apa ke, sebab memang dia tak ada bagi spare. Sonic Gear juga sediakan kita satu kabel male to male 3.5mm audio jack. So ni standard kabel AUX lah untuk kita cocok directly dekat studio bar ni, pergi dekat PC ke, Nintendo Switch ke, smartphone ke. And kabel ni sendiri bukanlah high quality, bukan branded ke apa, standard. Boleh kata macam kabel murah lah, tapi still a nice touch untuk diorang sediakan. Nak kata panjang tu tak juga, but good enough. Lepas tu dekat dalam bag plastik ni diorang juga sediakan kita satu optical cable, dan optical cable ni jarang juga orang guna sebenarnya. Selalu orang guna bila nak connect PS4 dekat speaker ke, dekat soundbar, dekat sound system, diorang akan guna kabel ni. Lepas tu kita juga akan dapat satu power brick sekali dengan adapter, dan adapter dia ni kita boleh buka. Okay, yang ni yang saya guna sekarang ni yang UK ataupun yang Malaysia punya version lah. Dan satu isu saya dengan kabel ni, dia macam tak cukup panjang tau. Saya tak pasti berapa meter, lebih kurang 1 meter je saya rasa. Tapi pengalaman saya masa saya test tu, saya rasa macam tak cukup panjang. Kalau boleh saya nak dia panjang sikit lagi, so that senang lah kita nak route dia kan, nak sorok dia punya plug tu, maybe nak pasang belakang dinding, bukan belakang dinding, belakang rak ke apa ke. Tapi kabel ni pendek sikit. And then diorang juga sediakan kita satu remote control, dan dekat remote ni ada semua benda yang korang perlukan lah, macam Bluetooth control, dia punya optical, dia punya USB, AUX bila kita nak tukar connection mode tu kan. Lepas tu dia punya treble, bass semua korang boleh adjust dekat sini dengan volume semualah. Basically benda-benda basic dan benda-benda yang kita perlukan untuk nak navigate soundbar ni semua ada. Sekali dengan bateri tau diorang bagi. Sekarang ni saya guna bateri yang Sonic Gear sediakan. So size untuk Studio Bar 500 HD Maverick ni, dia punya panjang ialah 858mm. Lepas tu dia punya ketinggian dia tu 87mm, and then untuk dia punya lebar tu 113mm. Jadi sizing dia ni boleh kata standard lah untuk soundbar yang kita, untuk entertainment punya sistem kan, kita letak dia dekat bawah TV, untuk dekat ruang tamu nak tengok movie tu. Dia tak besar sangat, tak tebal sangat, dan dia punya form factor boleh kata agak sleek jugalah sebab dia ada curve edge dekat bahagian tepi ni. And then dari segi design pun memang dia nampak simple, dia nampak clean. Dia guna construction plastik untuk dia punya housing luar ni. Dia guna dua jenis plastik, yang bahagian atas, belakang dengan bawah ni dia guna plastik yang sangat-sangat glossy. Lepas tu dekat bahagian kiri dan kanan dia ni dia guna plastik yang macam matte finish sikit. Lepas tu dekat bahagian tepi dia, kalau saya belah kiri, untuk korang belah kanan ni lah, dia ada 3 button. Mula-mula sekali dia ada power button, lepas tu ada volume down dan volume up, and then yang last sekali ni button untuk kita nak tukar mode.
Untuk bahagian depan dia pula memang dia full tertutup dengan metal punya grill dengan branding Sonic Gear Reference Series dekat bahagian depan ni. Lepas tu kalau korang tengok betul-betul, kita actually boleh nampak driver dia dekat dalam. Dan untuk Studio Bar 500 HD Maverick ni, diorang guna 6 driver. Jadi dia ada 4 driver bersaiz 3 inci, lepas tu ada 2 tweeter bersaiz 1 inci. Lepas tu yang paling tengah ni bukan driver, okay? Dia just acoustic port untuk nak improvekan lagi sound yang dihasilkan oleh soundbar ni. Last but not least, dekat bahagian belakang ni ada 2 mounting point yang kita boleh pasang dia punya wall mount tu. Dan dekat belakang ni juga ada beberapa input lah yang kita boleh guna, macam HDMI, ada optical, AUX, USB dan juga satu port untuk power. And then untuk bahagian bawah ni tak ada apa-apa, just ada 2 rubber grip. Dan macam korang tengok bila saya gerakkan dia macam ni, memang dia tak bergerak. So rubber grip tu memang grippy. Personally saya suka dia punya design sebab dia full black, dia nampak sleek, nampak tak tebal sangat kan, nampak clean lah bila kita nak letak dekat depan TV, dekat ruang tamu tu. Tapi material yang diorang pilih dekat sini, plastik yang glossy ni, memang saya sangat-sangat tak suka. Satu, memang kita boleh nampak bila ada debu sikit memang dah boleh nampak. Yang ni saya dah lap pun saya boleh nampak dah ada debu sikit dengan fingerprint magnet semua. Memang saya tak suka. Dan ada part nanti saya akan tunjuk close up, saya terlanggar sikit je terus dah calar. Okay, jadi plastik macam ni, material dia ni memang saya tak suka. Selagi korang rajin nak lap permukaan dia ni, saya rasa tak ada masalah. Tapi kalau korang jarang-jarang nak lap tu, memang debu dia kejap je berkumpul dan memang sakit mata memandang. Jadi jom kita cakap pasal specs yang lebih teknikal sikit. Mula-mula sekali saya nak cakap pasal dia punya Bluetooth. Jadi Bluetooth yang ada dekat Studio Bar 500 HD Maverick ni, dia guna version 5.0, bukan 5.1, bukan 5.2. Jadi untuk gaming memang saya tak boleh nak recommend sangat lah. Okay, kalau korang nak guna untuk gaming, make sure korang guna wired punya connection. Tapi untuk tengok movie dengan lagu, still okay lagi untuk lagu kan, lagu tak ada masalah. Tapi kalau tengok movie, kadang-kadang kita boleh perasan yang audio dengan video yang kita tengok tu dia macam tak synchronize sangat. Tapi tak adalah ketara sangat kan, tak adalah obvious sangat. Cuma kalau korang perhatikan betul-betul, korang boleh notice. Tapi nasib baik in terms of audio quality, bila kita guna Bluetooth tu dia tak ada efek yang teruk lah. Okay, dia tak ada beza pun dari segi audio quality bila kita guna Bluetooth ataupun wired punya connection. Dan Studio Bar 500 HD Maverick ni mampu hasilkan hi-fi grade punya audio ataupun high fidelity audio, dan dia juga ada DSP teknologi. So maksud DSP ialah Digital Signal Processor. So apa benda dia buat ni kan? Jadi DSP teknologi ni dia akan terima input yang digital, macam kita connect dia dekat PC, PS4, Xbox, Nintendo, tak kisah. Semua tu digital masuk kepada soundbar. Lepas tu prosesor yang ada dekat dalam soundbar ni dia akan manipulate signal yang masuk tadi, lepas tu keluarkan balik melalui dia punya driver lah, dia punya speaker dia ni, dan kita akan dengar. Jadi bila kita dengar tu, sound dia dah diubah suai sikit, jadikan sound tu lebih immersive sebab dia punya sound stage lagi open, and then dia punya separation pun lagi bagus. Jadi bila kita main game, tengok movie, dengar lagu, sound yang kita akan dapat tu lagi best lah. Pendek kata macam tu lah. Next, untuk power output, bila kita guna Studio Bar 500 HD Maverick ni, dia lebih kurang 50 watt hingga 100 watt. So 50 watt, 60 watt ni basically penggunaan biasalah dengan volume yang normal yang kita basically selalu guna untuk nak tengok TV semua tu. Tapi kalau max power output dia ialah 100 watt lah. Jadi bila kita dah max semua benda, treble, bass, volume, dia akan consume sampai 100 watt. Tapi korang kena ingat, soundbar ni dia ada 6 driver, dia ada 4 woofer biasa ataupun driver biasa, lepas tu dia ada 2 tweeter. Dan untuk 100 watt untuk max power output, saya rasa boleh kata quite reasonable lah sebenarnya, sebab ada speaker yang just ada 2 driver macam tu dan satu subwoofer pun boleh consume sampai 120 watt. Dan dekat situlah dia ada kelebihan dan kekurangan. Kelebihan dia max power output dia tak tinggi sangat. Kekurangan dia tak ada subwoofer. Macam mana yang nak cakap, dia ada subwoofer dia, tapi subwoofer yang kecil lah. Okay, subwoofer yang sekali dengan driver lain yang ada dekat bahagian depan ni, dia tak ada dedicated subwoofer yang besar-besar tu. Yang tu dia tak ada. Disebabkan tu jugalah dia punya max power output tu lebih rendah. Tapi bila korang actually guna dia kan, dalam kegunaan biasa ni, boleh kata hampir tak ada beza sangat. Bukan tak ada beza langsung, tapi dia punya subwoofer yang ada dekat dalam ni pun dah cukup bagus dah. Mungkin disebabkan internal dia ni kan, cara akustik dia berfungsi dekat dalam ni. Tapi bila kita dengar, kita boleh rasa je dia punya bass. Kita boleh dengar dan kita boleh rasa, walaupun kita max dia punya bass tu, dia tak sekuat lah speaker-speaker ataupun soundbar yang ada dedicated subwoofer. Tapi quite impressive juga apa yang dia boleh buat. Dan dalam masa sama, audio quality dia pun memang sangat-sangat clear, memang jernih, dan
bagi saya sedap lah audio quality dia. Dia tak over sangat dan dia tak tenggelam juga. Sebab mula-mula saya expect yelah dia tak ada dedicated subwoofer, sound quality dia ataupun experience dia akan lain lah kan. Tapi bila kita betul-betul guna, tak boleh bezakan pun sebenarnya, kita tak perasan pun. Dan dari segi distortion pun memang boleh kata tak ada langsung distortion. Sepanjang saya test, sepanjang saya guna dia, tak ada sekali pun saya kuatkan volume sampai ada distortion. Yang tu memang saya sangat-sangat impressed lah dengan soundbar ni. Dan memang audio quality dia pun pleasant, selesa untuk kita dengar dan overall memang best. Jadi saya akan sediakan sound test lepas ni untuk korang dengar, walaupun tak berapa accurate sebab korang dengar melalui mic kan, tapi at least korang boleh visualize lah sikit sound dia macam mana. So korang boleh dapatkan Sonic Gear Studio Bar 500 HD Maverick ni dengan harga sekitar RM359. At least ni harga yang paling latest lah saya check tu, dan nanti akan ada link dekat description untuk korang tengok lebih detail lagi. Dan dengan harga ni, walaupun dia nak kata tak adalah murah sangat untuk sebuah soundbar yang tak ada subwoofer kan, tapi kalau kita nak compare dengan soundbar yang ada dedicated subwoofer, selalunya harga lagi mahal. Jadi dengan RM359 dengan apa yang kita dapat ni, saya rasa actually quite berbaloi juga. Dia punya, walaupun dia tak ada benda-benda special macam RGB ke ataupun feature-feature lain, tapi personally selalunya saya tak guna juga feature-feature yang pelik-pelik tu kan. Dan saya rasa memang Sonic Gear sengaja buat macam tu. Dia nak buat satu produk yang bare bone basic, okay, sebuah soundbar. Itu je, tak ada feature yang mengarut yang kita tak akan guna, tapi still deliver audio quality dan experience yang bagi saya memang sangat-sangat best dan sangat-sangat bagus. Dan kalau korang tanya saya patut ke tak beli, recommend ataupun tak, yes, saya recommend. Dengan harga RM359 untuk quality produk macam ni, memang saya sangat-sangat recommend selagi korang boleh tahan lah dengan finish yang glossy yang dia ada ni. Sebab memang dia fingerprint magnet gila-gila, lepas tu debu senang melekat, senang calar, dan aesthetically saya tak suka, okay, tak pleasing. Jadi kalau korang macam saya, maybe korang boleh balut dengan wrap ke, selalu lap ke, tak kisahlah, spray ke, pandai-pandai korang lah. Tapi untuk barang ni sendiri memang berbaloi lah dengan harga dia dan saya recommend. Jadi itu saja untuk video kali ni. Saya harap video ni membantulah untuk korang semua, bagi sedikit pencerahan dan mungkin boleh bagi korang buat keputusan lah sama ada nak beli ataupun tak soundbar macam ni kan. Mungkin korang tengah cari soundbar, dan kalau korang suka video ni, apa kata korang tekan like dan subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Lepas tu, terima kasih sebab tengok video ni sampai habis, saya hargai sangat-sangat. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Biar heboh, jumpa lagi.